Seperti biasa, kita ke Sabah pula untuk laporan berita bersama Stanley Misun. Silakan Stanley. Baik, terima kasih Miza. Salam sejahtera. Seorang kanak-kanak lelaki dan seorang remaja lelaki ditemukan lemas dalam dua kejadian berasingan di Kota Belud dan Kota Kinabalu tengah hari tadi. Mangsa pertama, Muhammad Lokman, 17 tahun, ditemukan lemas selepas hanyut ketika memukat ikan di Sungai Umpul, Kota Belud pada pukul 12 tengah hari tadi. Ketika dihubungi pemberita RTM di Kota Kinabalu, penyelia Pusat Gerakan Operasi PGO Jabatan Bomba dan Penyelamat JBPM Sabah, Muhammad Hasbi Hajat memberitahu pihaknya menerima panggilan kira-kira pukul 11.12 pagi dan sebuah jentera termasuk 8 anggota tiba di tempat kejadian kira-kira 25 minit kemudian. Mangsa ditemui oleh orang awam kira-kira 5 meter dari tempat dilaporkan hanyut. Kes diserahkan kepada polis dan mangsa dihantar ke Hospital Kota Belud sebelum disahkan meninggal dunia di hospital berkenaan. Sementara itu, seorang daripada dua kanak-kanak lelaki yang dilaporkan terjatuh di sungai di Kampung Cendramata Dua Likas ditemukan pihak penyelamat kira-kira pukul 2.45 petang tadi. Datuk Aliuddin Datuk Hassanal, 10 tahun, ditemukan berhampiran kawasan mangsa dilaporkan terjatuh ketika bermain bersama-sama sahabatnya, Muhammad Ashraf Abdullah, 11 tahun, yang masih lagi belum ditemukan. Masih lagi ada lagi seorang mangsa yang perlu kita cari dan operasi masih diteruskan. Setakat ini yang masih bekerjasama bomba dan polis. Sementara itu, bapa kepada mangsa Dizul Izzuandi Ali Asba memberitahu beliau mendapat tahu mengenai kejadian berkenaan daripada penduduk kampung. Sebelum kejadian dia ada sana beli anu keropok. Jadi aku bilang lepas aku beli aku balik. Aku jalan dulu beli sarapan. Jadi aku pulang, aku cari dia, tak mau makan kan. Jadi aku balik cari dia, aku dengar bilang lemas. Usaha mencari Muhammad Ashraf masih giat dijalankan pihak penyelamat. Ini berita yang baru kami terima, mangsa kedua yang hanyut di sungai di Kampung Cendramata 2, Kampung Likas, adik Muhammad Ashraf Abdullah, 11 tahun, ditemukan pihak penyelamat kira-kira pukul 4.40 petang tadi. Berita seterusnya, setakat 4 petang tadi, jumlah penduduk terjejas banjir di Kota Marudu meningkat kepada 795 orang berbanding 208 penduduk tengah hari tadi. Melibatkan sekurang-kurangnya 230 keluarga yang ditempatkan di 6 pusat pemindahan sementara PPS yang dibuka di daerah berkenaan. Penduduk terjejas ditempatkan di PPS Dewan Kampung Longop, Sekolah Kebangsaan SK Tritipan, Dewan Mosolok, Dewan Morion, Dewan Sekolah Menengah Agama SMA Goshen dan STC Damai. Penyelia Pusat Gerakan Operasi Jabatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM Sabah, Muhammad Hasbi Hajat yang dihubungi RTM memaklumkan jumlah kampung terjejas turut meningkat daripada 12 kepada 16 kampung. Antara kampung terlibat ialah Kampung Longop, Kampung Belianjong, Kampung Maragatong, Kampung Masolok, Kampung Salimandut, Kampung Damai dan Kampung Parong. Ketika ini, pasukan bomba giat membantu penduduk terjejas dan membuat pemantauan berterusan di lokasi-lokasi yang dinaiki air. Sementara itu di Kota Belud, 15 kampung dilaporkan dinaiki air antaranya Kampung Siasai Tamu, Kampung Bobot, Kampung Ijuk, Kampung Menunggoi, Kampung Donggoi dan Kampung Merajah. Bagaimanapun, tiada PPS dibuka setakat ini. Menurut kenyataan Angkatan Pertahanan Awam Malaysia APM Kota Belud, dua jalan tidak dapat dilalui semua jenis kenderaan iaitu Jalan Lingkodon menuju Kampung Donggoi dan Jalan Kampung Linau. Tiga perkara utama digariskan Kementerian Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri kepada semua pemimpin adat yang dilantik bagi merealisasi usaha memperbaiki pentadbiran berkaitan adat di negeri ini. Perkara tersebut ialah elak diskriminasi, jauhi fahaman ekstrim dan bendung sifat perkauman. Menterinya Dato' Haji Aidi Mokhtar mahu pemimpin adat sentiasa menjalankan peranan dengan baik dan bertoleransi tanpa ada diskriminasi. Kita sebagai ketua adat, sebagai ketua kampung umpamanya, jangan pilih bulu. Siapapun selama mana rakyat dia rakyat Malaysia, orang Sabah, berilah perkhidmatan sehabis baik kepada mereka. Janganlah kau pilih bulu.
Beliau berucap merasmikan Majlis Watika Pelantikan Pemimpin-Pemimpin Adat Daerah Kudat di Dewan Mini Pejabat Daerah Kudat. Seramai 73 orang dari pelbagai latar belakang menerima watika pelantikan dalam majlis berkenaan. Sementara itu, Datuk Aidi ketika meninjau bangunan baharu Mahkamah Anak Negeri Kudat mencadangkan agar Mahkamah Syariah di seluruh negeri termasuk di Tawau, Semporna dan Sandakan dinaik taraf termasuk dari segi infrastruktur agar dapat memberi perkhidmatan lebih baik kepada golongan sasar. Bangunan mahkamah ini siap sepenuhnya pada 2016 dengan kos 4.5 juta ringgit digunakan untuk penyelesaian kes hak harta warisan dan perbicaraan berkaitan kes sosial. Sementara itu, pemimpin adat bagi daerah Kudat yang baru dilantik tekad untuk menjalankan tanggungjawab dengan sebaik mungkin. Mereka yang dilantik terdiri daripada ketua daerah, wakil ketua anak negeri, ketua masyarakat Cina dan ketua kampung. Kita akan berusaha bersungguh-sungguh supaya mengeratkan lagi perkauman berbilang kaum yang berada di Kudat ini. Inilah tanggung jawab sebagai pemimpin-pemimpin di kampung, ialah bertanggung jawab dengan tugasnya. Kita harus satukan, kita tidak membeda-bedakan di antara pengikut atau di antara kaum-kaum lain. Kita mesti satukan untuk demi masa depan negara kita, khasnya negeri Sabah. Kami akan menjalankan tugas apabila dipilih oleh kerajaan baru, yang kerajaan Sabah baru, kita akan memperkhidmat dengan sungguh-sungguh. Sementara itu, anggota Dewan Undangan Negeri Tanjung Kapur, Ben Chong, yakin pelantikan tersebut dapat membantu memperkemas tadbir urus khususnya hal berkaitan adat di daerah berkenaan. Pelantikan ketua daerah dan sebagainya dan ketua kampung yang kita tunggu-tunggu, yang kita nanti-nanti selama ini telah pun dijalankan dengan sempurnanya pada pagi ini. Dan saya berharap dengan jawatan yang dipegang itu, semua dapat melaksanakan tugas dengan amanah dan bertanggungjawab. Beliau ditemui RTM selepas membuat tinjauan mesra dan bertemu masyarakat Tionghoa yang membuat persiapan menyambut Tahun Baharu Cina di Pekan Kudat. Terdahulu, beliau merasmikan program Jom Balik Kampung Tahun Baharu Cina 2019 di Dewan Masyarakat Tun Mustafa Kudat. Selain turut serta lawatan Menteri Undang-Undang dan Hal Ehwal Anak Negeri, Datuk Haji Aidi Mokhtar di sekitar daerah berkenaan. Baik, sekian berita dari Sabah petang ini. Kembali kepada Miza Usni di Angkasa Puri. Silakan, Miza.